saya Abdul Priamat dari Sekolah Muda Khas Baling, Kedah. Pada hari ini saya buat pelajar tingkatan 4 untuk membuat kajian kualiti air di bawah mata pelajaran sains, iaitu tajuk 84, Lestari, Kelestarian Alam Sekitar, iaitu Pencemaran Alam Sekitar. Seperti yang kita dah bincang di sekolah itu, hari ini kita akan buat kajian kualiti air di Sungai Weng untuk menentukan sejauh mana kualiti air di kawasan sini. Adakah sungai di sini terdedah kepada pencemaran? Sebab kita tahu di hulu sana ada satu kawasan pelumbungan dan sebelah mula kita masuk tadi ada kawasan pembalakan. Sekarang kita nak tahu sejauh mana pencemaran air sungai di kawasan sini. Apa yang kamu nak kena buat di sini? Sekejap lagi kamu akan ambil barang-barang untuk kajian kita. Kemudian kamu akan bergerak dalam kumpulan untuk ke sungai. Baik, kumpulan pertama, sila ambil barang. Dua orang. Baik, kumpulan kedua. Kumpulan ketiga. Kumpulan keempat. Kumpulan kelima. Kumpulan keenam. Baik, sekarang setiap kumpulan dah ada semua peralatan yang telah cikgu bekalkan untuk kamu, iaitu setiap kumpulan ada satu tangguk. Betul? Baik, setiap kumpulan ada besin, ada akuarium, ada piring peteri, ada kantar tangan, sudu, penitis, clipboard, dan di atas clipboard ni ada carta serangga air, haiwan air, sama seperti yang ada di sini, dan ada borang markah sama seperti di sini. Baik, apa yang kamu nak kena buat pada hari ini? Masuk ke dalam sungai, setiap kumpulan dua atau tiga orang, yang selebihnya di tebing. Kemudian sila tangguk, jangan banyak sangat masuk tanah, pasir tak mau. Tangguk di tebing atau di batu, kocak-kocak air supaya haiwan dalam air tadi masuk di dalam tangguk. Kemudian kumpulkan segala haiwan tadi di bawah ni, di bawah tangguk, dan masukkan sedikit air ke dalam besin. Masukkan haiwan tadi dalam besin. Kemudian dengan menggunakan kantar tangan, kenal pasti haiwan. Yang kita nak kaji adalah haiwan tidak bertulang belakang, invertebrata. Kita tak mahu haiwan bertulang belakang seperti ikan, kita tak mahu. Kemudian haiwan tadi masukkan ke dalam akuarium yang telah pun kamu isikan dengan sedikit air. Apabila kamu dah dapat sejumlah haiwan yang hendak kamu kaji, sila gunakan carta haiwan dan juga borang markah, iaitu kamu kenal pasti haiwan-haiwan di sini. Kemudian di sini ada nama-nama haiwan dalam borang markah kamu. Sekiranya yang kamu temui tadi ialah stonefly neem, tulis 10 markah di sini. Walau berapa ekor sekalipun stonefly neem, cuma sekali saja tulis. Pada penghujungnya, kamu jumlah semua sekali mata ini, kemudian bahagi dengan bilangan haiwan yang kamu dapat. Maka di situlah kita dapat tentukan kualiti air di sini. Nanti selepas ini, baru kita bincang berapakah kualiti air di sungai di sini berdasarkan pada pungutan mata yang kita kira daripada kutipan haiwan yang kita dapat di sungai. Faham semua? Baik, dah bersedia semua? Baik, perkara yang perlu diberi perhatian adalah dari segi keselamatan. Jadi hati-hati ketika di sungai, jangan bertolak-tolak. Pastikan dulu adakah kawasan itu dalam atau cetek. Kalau kawasan yang dalam, jangan turun. Satu lagi, jangan turun di kawasan yang arus deras. Turun di kawasan yang agak airnya tenang. Boleh semua bagi kerjasama? Boleh. Jangan bertolak-tolak di sungai, boleh? Boleh. Jaga keselamatan masing-masing, boleh? Baik, sekarang kita bersedia untuk tolak. Sebelum itu, sila tinggalkan barang kamu, barang peribadi kamu di satu tempat yang selamat.
Pada peringkat awal kita merancang di peringkat sekolah, sebagai kita bincang dengan pelajar. Kemudian perkara ini kita bawa kepada peringkat pengurusan. Setelah mendapat kelulusan dari peringkat pengurusan sekolah, kita kenal pasti lokasi yang kita untuk kita buat kajian. Kemudian saya berjumpa dengan masyarakat tempat, ketua masyarakat tempat untuk minta bantuan dari segi kemudahan mengguna persekitaran situ dan juga bantuan-bantuan lain. Baik, apa yang cuba nak kamu buat? Okey. Kamu tangguk nah. Tangguk di sekitar sini, bawah sini kan. Kalau ada bawah batu okey, bawah batu, tangguk bawah batu okey. Tangguk sini. Kalau ada batu, kocak pada batu. Okey, kocak pada batu. Kemudian okey. Kamu sauk air semula. Tangguk air supaya semua haiwan tadi berada di bawah sekali. Kemudian Afiq sini. Masukkan air. Okey, kemudian bagi kawan-kawan nak tengok sana. Okey, masukkan ke dalam macam ni nah. Masukkan macam ni. Okey, ada tak haiwan? Kemudian gunakan akuarium. Guna akuarium, ambil masuk sikit air dalam akuarium. Sama ada kamu guna penitis, kalau haiwan tu kecil guna penitis, kalau haiwan tu besar guna sudu. Guna sudu. Ini saya nampak satu haiwan, okey? Saya nampak satu haiwan. Haiwan ini kecil. Pegang sudu, pegang sudu. Haiwan ini kecil. Jadi saya guna penitis, saya sudut. Guna masukkan dalam bekas dari akuarium. Kemudian kumpul sebanyak mana haiwan yang kamu dapat. Yang berlainan jenis. Jangan impun satu jenis. Ya. Satu jenis itu sampai berpuluh-puluh pun tak boleh. Satu jenis, satu atau dua atau tiga. Takut nanti mati di sana, nanti dia tak bergerak. Kita tak nampak di bawah mikroskop. Boleh? Baik, sekarang dua orang, tiga orang di atas, dua orang turun. Ataupun tiga orang turun. Boleh? Baik, ambil bahan-bahan. Buang air ini. Bila habis, buang. Basuhkan. Kemudian ambil air baru semula, okey? Air baru, kemudian tangguk, masukkan sekali lagi. Boleh? Baik, sekarang kita bersama daripada sini hingga ke bawah sana. Pada awalnya kita bagi taklimat dulu kaedah macam mana cara nak ambil aktiviti. Kemudian setiap kumpulan tadi akan turun ke sungai untuk mencari contoh-contoh sampel haiwan. Kompati betul tu nampak tak? Kadang-kadang dia kadang-kadang dia terlampau halus. Cikgu Azrina, cikgu Azrina tak nak tengok pada benda-benda halus tu. Okey, sekarang kau nampak tak tu benda ni? Oh, tapi dia sampah ni. Mana? Okey, atu ni kedis eh. Yang ni caseless kedis fly. Okay, jadi bila dah sampai sini, okay, untuk nak tengok haiwan dalam ni, kalau kamu boleh tengok dengan mata sendiri, dengan mata kasar pun tak apa. Tengok, ambil benda ni, kemudian pilih satu benda haiwan, okay, dah dapat. Okay, kemudian masukkan ke dalam terim-teri. Okay. Setelah tu letakkan di bawah mikroskop, tengok haiwan apa, nampak.
kita akan nampak melalui pembesaran di mikroskop. Kemudian dengan menggunakan carta, haiwan dalam ni, haiwan bentuk macam mana di sini? Katakan haiwan tu bentuk dia tengok kepala dia macam ni. Okey. Mana dia ada satu ekor kan? Satu ekor one tail dragonfly. Okey, dia dalam kumpulan dragon fly. Name dragonfly. Dragonfly name. Okey. Kamu dah masukkan, okey, masukkan 6 mata pada dragonfly. Kemudian cari haiwan lain pula. Masukkan lagi dalam ni. Kemudian tengok di bawah imaging mikroskop. Kemudian kenal pasti haiwan, haiwan apa yang kamu nampak. Kemudian tulis markah di sini. Kemudian jumlahkan semua markah tadi. Kemudian bahagi dengan bilangan haiwan yang kamu dapat. Ah, itulah core yang kita dapat untuk kualiti air di sungai ni. Boleh? Baik, sekarang kamu buat. Kemudian haiwan ini dikumpul, kemudian dibawa ke tempat untuk dikenal pasti. Iaitu di bawah imaging mikroskop. Kita menggunakan imaging mikroskop kerana imaging mikroskop ini dapat membesarkan imej haiwan tadi. Jadi secara tak langsung pelajar akan lebih mengenal pasti haiwan dalam kumpulan mana dan setiap haiwan tadi ada markah tertentu. Daripada markah yang kita kumpul tadilah, kemudian kita jumlah dan kita bahagi dengan bilangan haiwan yang diperolehi, barulah kita dapat markah untuk kualiti air di sini. Baiklah, alhamdulillah kamu dah pun selesai buat kajian dan telah pun dapat keputusan bagi setiap kumpulan kajian kualiti air yang kamu buat tadi. Baik, cikgu nak tahu kumpulan pertama berapa markah dapat? 3.9. Kumpulan 2? 7.622. Kumpulan 3? 6.5. Kumpulan 4? 7.6. Kumpulan 5? 6.5 kumpulan 6 ya. 6.4. Baik, lebih kurang keseluruhannya adalah 6.4. Cuba tengok pada carta belakang tadi. Tentang belakang carta haiwan tadi, kalau 6.4 air tu keadaan dia macam mana? Air dia dalam keadaan bersih. Ini bermakna air di sini tidak tercemar. Bayangkan sekiranya ada kawasan industri di hulu sana, bagaimana keadaan air di sini? Air di sini akan kotor. Apakah masih akan ada haiwan-haiwan yang kamu dapat tadi? Haiwan-haiwan yang tak akan dapat lagi. Sebab haiwan-haiwan yang kamu dapat tadi adalah haiwan yang tak boleh berada dalam persekitaran yang kotor. Baik, alhamdulillah kerja kamu selesai pada hari ini. Dan haiwan yang ada dalam akuarium kamu tu, sila lepaskan balik ke dalam sungai. Sebab dia juga adalah makhluk Tuhan. Makhluk Allah, dia juga benda hidup. Biarkan dia terus hidup. Lagipun, dia akan menjadi makanan kepada anak ikan. Anak ikan menjadi makanan kepada ikan besar. Ikan besar menjadi makanan kepada kita. Ikan itu adalah sumber protein kepada kita. Bayangkan, sekiranya sungai tercemar, anak-anak serangga ni tak wujud lagi dalam sungai, apa yang anak ikan nak makan? Bila anak ikan tak ada makanan, anak ikan pun akan mati. Bila anak ikan mati, ikan besar tak ada makanan, ikan besar pun akan mati. Maka kita akan kekurangan salah satu sumber protein. Baik. Bila balik ke sekolah nanti, balik ke kampung nanti, sampaikan pesan ini kepada rakan-rakan kita di kampung, jangan cemarkan sungai. Sama-sama kita jaga kebersihan sungai kita, insyaAllah, sebab alam kita ini kita pinjam daripada generasi yang akan datang. Ingatlah, bukan hak kita. Takut nanti anak cucu kita tak tahu lagi tentang air bersih. Anak cucu kita tak kenal lagi ikan tengah. Tak kenal lagi ikan kelah. Sekarang kamu kenal. Sekejap lagi kita akan makan nasi di sana berlaukkan ikan tengah. Secara keseluruhan pembelajaran pada hari ini
amat membanggakan saya kerana kerjasama daripada pelajar, disiplin pelajar amat baik. Kerjasama masyarakat tempat di sini, alhamdulillah. Kalau 5 bintang, saya boleh bagi 5 bintang, kalau dikira bintang, kepada masyarakat di sini. Saya amat berterima kasih kepada jawatan kuasa kampung di sini, penduduk di sini, kerana kerjasama yang diberikan amat membanggakan. Sehingga banyak benda yang saya lepas terus kepada masyarakat di sini. Mereka urus segala-galanya. Saya hanya berurusan dengan pelajar sekolah. Yang lainnya diurus oleh masyarakat tempat. Alhamdulillah.